علي <اليه> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله, أكبر الله, أكبر الله بارو. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا الحمد لله الحمد لله الذي من على من شاء بحج بيته الحرام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده وخاتم الرسل الكرام اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه القوام Ama bag, fyi abad Allah, fyi abad Allah, ittakulillahah hak tuqatih, ولا تموتن إلا وانتم مسلمون, معشر المسلمين وزمرا المؤمنين رحمكم الله. Rasakanlah kehadiran Allah subhanahu wa taala, azza wa jalla, tuhan yang maha mengetahui setiap niat dan hasrat di dalam hati kita. Zahirkan ketakwaan dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Ya Allah, Ya Majid, jadikanlah kami di kalangan orang-orang yang diridaimu. Amin, Ya Rabbal Alamin. Saudaraku yang dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, kita kini berada di bulan Dhuhr Hijjah, bulan yang penuh dengan keberkatan dan salah satu daripada empat bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dan dikenali sebagai bulan-bulan haram di tanah suci jutaan manusia telah berkumpul menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan ibadah haji ibadah haji yang di mana ialah ركن الإسلام yang kelima seperti mana disebutkan di dalam firman Allah subhanahu wa taala di dalam surah al imran ayat yang ke 97 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ يANG bermaksud padanya Baitullah ada tanda-tanda keterangan yang nyata di antaranya maqam Nabiullah Ibrahim AS. Dan sesiapa yang masuk ke dalamnya, aman tenteramlah dia dan mengerjakan haji dengan mengunjungi Baitullah. Adalah kewajipan manusia terhadap Allah SWT bagi sesiapa yang berkemampuan menuju kepadanya. Dan sesiapa yang kufur terhadap kewajipan ibadah haji, maka sesungguhnya Allah SWT maha kaya daripada sekalian makhluk. Saudaraku, menarik sekali dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang istita'ah, yakni keupayaan dalam menyempurnakan ibadah khususnya ibadah haji. Di sini terletak salah satu keindahan syariat agama Islam yang tidak pernah membebankan malah memudahkan insan menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala renungkan contoh-contoh ibadah yang lain seperti salat. Kita dituntut melaksanakannya mengikut kadar kemampuan dan keupayaan kita. Mereka yang tidak berupaya berdiri, maka bolehlah melaksanakannya secara duduk. Dalam ibadah berpuasa pada bulan Ramadhan pula, golongan yang uzur diberikan keringanan supaya tidak berpuasa dan untuk menggantikannya pada hari-hari yang lain. Malah bagi mereka yang tidak berupaya menggantikannya sekalipun atas sebab kesihatan ataupun usia. Diberikan keringanan untuk mengeluarkan fidyah segalikus menyempurnakan kewajipan berpuasa ke atas dirinya. Begitulah. Begitu juga dengan ibadah haji. Kita yakin setiap daripada kita berhasrat untuk menenaikan menunaikan ibadah haji sekurang-kurangnya sekali dalam kehidupan kita pada masa yang sama seperti yang dijelaskan di dalam Al-Quran Al-Karim ibadah haji menjadi satu kewajipan hanya bagi mereka yang benar-benar berupaya dan berkemampuan dengan itu ayuh kita mendalami perbincangan pada khutbah kali ini apa yang dimaksudkan sebenarnya dengan kalimah istita'ah yakni keupayaan dalam perihal ibadah haji adakah ia merujuk kepada kemampuan material dan kewangan semata-mata sahaja dalam kitab Al-Fiqh Al-Islami wa Adillatuh karangan almarhum Syekh Wahba Az-Zuhaili keupayaan yang dimaksudkan dalam ibadah haji merujuk kepada pemilikan harta dan juga merangkumi kesihatan dan juga keselamatan apa yang dimaksudkan dengan kemampuan material dan harta? Di sini termasuklah kos perbelanjaan haji bermula dari persiapan sebelum keberangkatan hingga kepulangan ke tanah air. Begitu juga dengan nafkah ahli keluarga dan juga sekiranya seseorang merupakan ayah ataupun suami. Sedangkan kemampuan dari segi kesihatan, anggota badan di sini menggariskan bahawa pesakit kronik dan warga emas yang berisiko tinggi dari sudut kesihatan walaupun berkemampuan dari sudut ekonomi adalah terkecuali dari kewajipan menunaikan ibadah haji secara fizikal. Manakala unsur kemampuan yang ketiga iaitu faktor keselamatan perlu juga dipertimbangkan dengan begitu serius tragedi tahun-tahun yang lalu yang menyaksikan lebih seribu kematian. Akibat faktor-faktor yang menjejas keselamatan seperti cuaca panas yang luar biasa mengingatkan betapa syarat ini begitu mustahak dalam memelihara kesemaslahatan kita bersama. Bagi kita yang belum berpeluang melaksanakan ibadah haji, usah kita bersedih. Allah Subhanahu wa taala Allah yang Maha Adil dan Maha Mengetahui setiap niat kita. Kita harapkan setiap niat baik kita ini ada ganjarannya. Sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud Barang siapa yang berniat melakukan kebaikan tetapi tidak melakukannya, Allah Subhanahu wa taala tetap mencatatnya sebagai satu pahala sempurna riwayat Al-Imam Al-Bukhari wa Muslim. Bagi mereka yang sudah memiliki keupayaan dari segi ekonomi namun diuji pula dari sudut kesihatan, kita masih berpeluang memenuhi kewajipan rukun Islam yang kelima ini menerusi haji badal. Tidak kira pula Muslimin muslimat, manapun kita berada, sepuluh hari pertama Dhul Hijjah ini tetap merupakan pelu peluang keemasan untuk meraih ganjaran-ganjaran yang besar. Antara amalan yang boleh kita lakukan adalah memperbanyakkan zikir, membaca Al-Quran seperti mana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud tidak ada hari-hari yang lebih agung di sisi Allah subhanahu wa ta'ala dan amal salih ...yang lebih dicintai daripada hari-hari sepuluh Dhul Hijjah ini. Maka perbanyakkanlah padanya bertahlil, bertakbir dan juga bertahmid. Riwayat Al-Imam Ahmad. Kita juga ber bersama boleh berazam untuk berpuasa pada hari Arafah nanti. Pada tanggal ke-9 Dhul Hijjah serta memperbanyakkan doa pada hari tersebut. Rasul SAW. Pernah ditanya tentang kelebihan berpuasa pada hari Arafah ini lalu baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan yukaffirus sanatal madhiyah wal baqiyah yang bermaksud ia menghapuskan dosa setahun yang lalu dan yang akan datang riwayat al-Imam Muslim Sidang jemaah yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala dalam kesibukan kita menjalani kehidupan seharian Luangkanlah masa sedikit untuk perbaiki hubungan kita bersama Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang menciptakan kita dan dialah yang layak menjadi tujuan kita di dalam kehidupan ini. Ambillah peluang pada permulaan bulan Dhul Hijjah ini bersama untuk muhasabah. Semula keadaan kita berdoa bersama dan meminta keampunan Allah di samping memperbanyakkan ibadah-ibadah mengikuti keupayaan diri kita. Moga Allah Subhanahu wa taala menerima segala usaha kecil kita dan memudahkan jalan kita untuk menjadi hamba-hambanya yang saleh. Amin ya rabbal alamin. Aku qulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azhim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله اجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا كما امر واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله اتقوا الله تعالى فيما امر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر الا صلوا وسلموا على النبي المصطفى خير الانام فقد امرنا الله بذلك حيث قال في كتابه العزيز ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي. رضي الله وعن بقيه الصحابه والقرابه والتابعين وتابعي التابعين وتابعيهم dengan ihsan ila yaumiddin wa anna ma'hum ma wa fihim rahmatika ya arhamar rahimin para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala marilah kita menadah tangan ke hadrat Ilahi dengan hati yang penuh telus, dengan penuh pengharapan daripada Allah agar setiap apa yang kita rintihkan dan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala diterima rintihan daripada seorang hamba yang serba kekurangan ini kepada Tuhan yang Maha Perkasa yang Maha Mendengar doa ini kita khususkan kepada saudara kita yang terus dihimpit dihimpit penderitaan dan kezaliman dan sengsara di bumi Gaza di saat bantuan daripada manusia terputus ayolah kita bersama kita bersama sebagai ibadullah menghadap Allah Subhanahu wa taala Tuhan semesta alam Tuhan yang lebih berkuasa daripada setiap penguasa yang lebih perkasa daripada setiap tentera untuk terus melimpahkan bantuannya kepada mereka. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Tuhan yang maha mendengar suara hambanya. Kurniakanlah kami pengampunan. Sesungguhnya kami adalah hamba-hambamu yang sering alpa dan melakukan kesilapan, Ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kami yang terdahulu dan terkemudian. Yang disengajakan mahupun yang tidak disengajakan. Yang kecil dan sedikit mahupun yang seluas lautan, Ya Allah. Ya Allah dan janganlah Janganlah kau jadikan dosa tersebut menjadi penyebab terhijabnya setiap permintaan kita, Ya Allah. Wahai Tuhan yang memperkenankan permohonan hambanya. Pada hari dan saat yang penuh keberkatan ini, Ya Allah. Kami tunduk dengan insaf dan tawaduk, mengemis secebis rahmatmu, Ya Rahman. Bantulah saudara-saudara kami yang tertindas, yang dizalimi di setiap tempat, Ya Allah. Dan khususnya, di bumi Gaza dan juga Palestin. Ya Allah, ya Mannan, kau ringankanlah beban mereka ya Allah. Lindungilah mereka dari ancaman kekerasan dan bahaya ya Allah. Sembuhkanlah yang sakit dan terluka dan kurniakanlah rezeki rezekimu bagi yang lapar dan dahaga ya Allah. Ya Latif ya Hannan, dakapilah mereka dengan rahmatmu. Tempatkanlah mereka dalam kasih sayangmu ya Allah. Teguhkan semangat mereka dengan keyakinan bantuanmu. mu ya Allah ya Dal Jalal wal 'Izzah wasultan gantikanlah ketakutan mereka dengan keamanan dan kesempitan dengan kelapangan keresahan dengan ketenangan dan kesedihan dengan ke kegembiraan اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا اله الا الله